merdeka. Itu yang dendangkan lagu Sabah Maju Jaya. Rupanya sudah 50-an lagu itu didendangkan. Rupanya tidak maju ini Sabah. Hanya berlagu saja kita. Bersatu, kita bersatu. Dia cakap. Ya? Tapi umatnya tidak bersatu. Pasal apa tidak bersatu? Bangsanya, agamanya, kampungnya, daerahnya. Terkadang itu kita terikat oleh kena kampung kita. Terkadang itu kita terpikat oleh kena bangsa kita. Terpikat kita oleh kena agama kita. Ini Islam, ini Kristian, ini Kimaragam, ini Sungai, ini Bajau. Sudahlah Bajau, lepas itu Bajau Laut, Bajau Darat. La haula wala quwwata. Cina pula. Ada juga Cina. Mana tadi? Baca ha? Kongsi baca ya. Sini gua lah. Sini, kamu siapa? Datang sini. Pasal Cina pun ada. Tujuhnya ada, hakanya ada, berbagai baik kaum yang ada. Pasal itu kita pikirkan bangsa semata-mata, tapi kita tidak pikirkan airnya. Kita tidak pikirkan sekolahnya. Kita tidak pikirkan jalannya. Kita tidak pikirkan kerjaan kita. Kita undi pasal kita rasa, oh itu pasal bangsa kita. Kita mesti undi dia. Manusia ini kalau mati, dijanjikan oleh Tuhan, kau dilahirkan miskin. Tidak ada manusia dilahirkan kaya itu. Sama ada anak Sultan Brunei, sama ada anak Queen Elizabeth, keluar dari perut mama dia, tidak ada cermin matanya. Tidak ada jamnya, tidak bercincin dia. Telanjang dia. Tidak berbaju, tidak berkasut. Tidak bersongkok dia. Miskin. Tidak boleh cakap. Tidak boleh makan. Tidak boleh berjalan. Miskin dia. Manusia. Besok juga dimatikan, miskin. Mana ada mati itu manusia, dia kaya. Sultan mana dibawanya dengan emas, dibawa dengan ninja turtle dalam kubur. Kamu pernah dengar? Dibawanya jam Rolex, cincin emas. Kalau ada jam Rolex, cincin emas, bukan dibawanya dalam kubur, anaknya pun dipegang, dipikat. Anaknya yang mengambil itu, betul nggak? Yang dibuatnya kain putih. Tidak kira sama ada dia darjat sultan kaya raya, miskin mati dia. Dilahirkan miskin. Tapi dalam kehidupan ini manusia perlu melihat. Pasal itu janji Tuhan. Mengukur manusia, jangan dengar cakapnya itu. Mengukur manusia, lihat, pandang dengan mata, dengar dengan telinga, perbuatan, amalan dia. You are judged not by what the words you use. Ucapan. Kita diukur bukan janji cakap kita, tapi kita akan diukur bila kau mati dengan apa yang kau buat di muka bumi ini. Betul tak? Bukan senang kita mengurus dunia ini. Cabaran dia banyak. Seumpama manusia, bila kita sebagai orang muda, si Daryl kah, saya, Lorito kah, semuanya ini, si Jorna kah, si Teren Aus kah, alias Gar kah, semuanya orang muda-muda. You are young. Bila kita orang muda, kita mau supaya kita ada pendidikan, ada sekolah. Macam juga si Fauzi ada cakap musim muda dia. Dia lebih kurang umur sama saya. Sikit-sikit saja dia. Wah, bukan main. Masa muda masuk boleh jalan, kaki sudah bergegar dia bilang. Datuk Aziz pun ada sini, Ketua Penerangan Parti Warisan. Orang muda. Orang muda. Handsome, pandai bercakap. Dalam hidup kita, ini dalam mengurus politik. Dalam mengurus politik, kita mau tawan undi rakyat. Janji. Kalau kita perintah, Sabah Maju Jaya. Bukan main dia. Betul tak?
Seumpama kau mengikat perempuan, musim muda kau minyak wangi, sikat rambut, baju cantik. Sudah kau jadi kerajaan, bukan minyak wangi yang diukur oleh istrimu, bukan rambutmu diukur oleh anakmu. Yang anakmu, istrimu mengukur kau, macam mana makanan anakku ini, macam mana sekolah anakku ini, macam mana perjalanan kita. Seumpama itu, kita mentadbir umat, mentadbir negara. Judge not by words. Ucapan kena undi kami, kami akan Sabah maju jaya. Tidak. Ukur dia. Apa perbuatan dia, amalan dia. Adakah kita jauh berbeda? 5 tahun siap jiji perintah Sabah ini. Ada air, banjir Kota Marudu. Banjir, jalan raya banjir, sungai pun banjir, tapi pahit tidak banjir dengan air. Betul tak? Jangan cerita pahit. Sabah elektrik. Jangan cerita di Kota Marudu, di Pitas, di Pinampang. Tanya Datuk Dero. Ada musim padam 2 jam, 4 jam. Betul tak? Lampu tidak ada. Ini bukan di luar bandar, di bandar. Jangan cerita lampu sekolah. Saya limpas tadi daripada Jalan Kota Kinabalu. Ke kiri sana saya tengok sekolah rendah Pitas, papan lagi. Sabah Maju Jaya, papan. Peruntukan untuk pendidikan, saya bangkit di parlimen. Saya sudah bersuara 67 bilion peruntukan untuk pendidikan di Malaysia. Bukan sikit, 67 bilion. Kemana duit ini? Saya surahkan di parlimen. Ini ada polis di sini, special branch. Saya tahu ini. Bagi saya bukti taman. Saya sampai sama dorang. Kita mau duit yang dibentangkan di parlimen bagi dengan kawasan rakyat yang memerlukannya. Jangan hanya bandar, jangan hanya Kuala Lumpur. Sekolahnya bersimin, lampunya terang, airnya ada. Di Sabah ini bagi laptop, bagi komputer, tapi elektrik tidak ada. Bagi komputer, saya tadi dari Kota Kinabalu mau sampai ke Bengkoka, limpas di Tuaran, tempat saya jiji. Telepon pun putus. Tapi belum bilang G ada 5, G5 lah, G4. G apa itu? Lampu apa itu yang ada? Telepon ada? Tidak ada. Jadi kita rakyat Sabah ini, seperti saya nyatakan, bila Tun Fuad Stephen, bila Tun Mustafa, bila J. Sundang, bila Tun Temanggung juga memerintah, Sabah diperintah, tidak ada parti dari Semenanjung di Sabah. Yang ada ASNO, yang ada APKO, yang ada SCA, Pangpicung. 3 saja parti. Mana ada UMNO, mana ada PKR, mana ada DAP, mana ada. Kita boleh merdeka, kita boleh bentuk Malaysia. Kerjasama dengan Kuala Lumpur, kerjasama dengan Sarawak, kita bentuk. Tapi tidak ada parti dari Kuala Lumpur. Betul tak? Wah, sekarang ini Sabah di antara yang paling banyak parti. Bukan di Malaysia, di dunia. Paling banyak parti di Sabah. Dari mula kawan saya Makoding, mendiang Makoding bilang dia timbalan presiden PBS. Dalam PBS, timbalan dia. Lepas itu dia bagi tahu kami terbang pergi Bangkok. Waktu itu saya pegawai kerajaan. Dia menteri perindustrian. Susah ini dia bilang dalam PBS. Saya mau ditumbangkan oleh dorang. Termasuk si Jeffrey Kitingan. Bunaisan Sabah dengan IDS. Itu dia cakap, bukan saya cakap. Saya dengar dia cakapnya. Tidak habis daripada itu dalam PBS bergaduh. Sampai Makoding tubuhkan parti akar dengan si Pendidikan. Parti akar namanya. Betul tak?
Lepas itu pula tidak puas hati si Dompok, bendahari PBS. Parti apa yang ditubuhkannya? Aku. Kan? Gunung Kinabalu, lambangnya pun. Datang yang Tekli, naik presiden PBS. Itu bukan parti Matahari, SAPD. Betul lah? Macam-macam parti di Sabah ini. Yang sekarang ini macam-macam parti. Tidak cukup akar, gali tanah, si Jepri pula tumbuh lagi parti sampai ke awan bintang. Star. Mati kamu mengejar bintang sampai ke bulan itu. Sedang sekarang jalan raya pun tidak bagus, kamu mau terbang pergi bulan. Kemana mau dibawa orang Sabah ini? Kemana mau dibawa orang Sabah ini? Pasal parti. Kita dipecah-pecah pasal parti. Pasal apa orang mau masuk? Masuk parti mau jadi presiden, masuk parti mau jadi ketua bagian, masuk parti mau jadi wadi, masuk parti mau jadi menteri. Tidak dapat menteri, melompat. Betul tak? Pasal itu kadang-kadang kita kena sedar. Pasal itu kita kena sedar bukan untuk kita. Jangan kamu pikir saya. Kamu pikir kau punya cucu itu. Kau punya anak. Jangan pikir. Apa jadi dengan kamu punya cucu? Apa jadi dengan kamu punya anak? Kemana mau dibawa? Yang kamu ikut, oh bendera baru. Kemarin ada lagi parti impian pula jumpa saya. Aku bilang kenapa yang sampai mimpi semua. Aduh, lah, kamu dah kuatkan. Paling banyak parti lah. Salahkan siapa? Salahkan Kuala Lumpur. Pasal dorang yang isu parti. Jangan salahkan Kuala Lumpur. Pasal itu bila saya dengan rakan saya Datuk Darul Laikin, Jun Wong, beberapa orang kami, Cinanya, Kedazan Dusunnya, semuanya berunding di rumah saya. Kita tubuh satu parti. Parti berbagai bangsa. Bukan parti satu bangsa. Betul lah? Kalau parti satu bangsa, Osmo untuk orang Bajau saja dia bilang. UMNO untuk orang Melayu saja. DIP untuk orang Cina saja. Kemana kita mau bawa umat ini? Pasal itu saya beritahu, saya presiden, si Daryl setuju. Dia timbalan. Setiausaha Agung orang dusun Kenino yang di belakang rambutnya panjang itu berdiri di sana. Lorito. Bendahari Parti Warisan YB Azhar orang Brunei. Di Sipanggar. Naik Presiden Teren Siambun KDN. Majelis Tinggi mana si Mudi? Tidak ada. Si Zinin. Bukan orang Bajau, si Mudi itu orang dusun itu. Paling banyak pemimpin warisan ini orang KDN. Bajau berapa orang saja? Saya, Datuk Jaujan, Datuk Aziz, ini orang Tuaran, si Ali Asgar, majoritinya KDN. Bramai juga orang Cina. Jun Wong beberapa orang yang ada pegang jawatan dalam parti dia. Dan saya melihat sudah sampai ketika dia, kalau kita mau perubahan di Sabah, jangan cerita 63. Jangan cerita kita mau Sabah maju jaya. Ubah. Buat pertama kali di peringkat negeri Sabah hari ini, saya sudah lama berpolitik, 35 tahun. Kali ini kita boleh ubah keadaan kita di Sabah. Tapi yang boleh mengubah keadaan kita di Sabah, orang Sabah itu sendiri. Jangan cerita kita mesti lawan 63. Kita mesti minta supaya tunai 63. Kamu tunggu, Kuala Lumpur sudah berapa tahun. Daripada Tun Mustafa meninggal dunia, Tun Puat meninggal dunia, sampai sekarang tidak ditunai itu. Ada tunai sikit-sikit saja. Betul tak? Buat apa mau tunggu? 60 lebih tahun. Pilihan raya ini, jangan tunggu kamu punya hak. Bukan 63 kita tunggu.
sekarang 63. Apa yang kamu harus buat? Pilih kerajaan yang boleh ubah kehidupan kamu punya anak, cucu kamu, masa depan kamu. Apa itu? Bukan hak 63. Kalau 63 kamu tunggu, runding sana, runding sini. Sudah berapa Perdana Menteri kita runding? Dari si Najib, si Mahathir, si Anwar, si Mahyudin, si Sabri. Berpuluh-puluh sudah Perdana Menteri berunding dan juga selesai rundingannya itu. Betul tak? Tapi pilihan raya kali ini tidak ada runding-runding. Pasal apa? Itu kamu punya hak. Hak apa ini? Kau punya tangan ini. Siapa punya tangan ini? Tangan siapa ini? Tanganmu. Kau pegang, kau bawa pulang pergi rumah ini. Kau peluk suamimu itu. Besok kau mengundi, tangan ini yang akan mengetas diundinya itu. Bukan tangan Kuala Lumpur itu. Betul kan? Bukan tangan Kuala Lumpur. Kau punya tangan ini. Pegang ini tangan ini baik-baik. Kau turun mengundi, kau bilang ini untuk saya punya cucu, saya punya anak, bukan untuk saya itu. Ya, kena pastikan supaya jangan salah. Kadang-kadang kita diberitahu si Haji kemarin akan datang bagi duit 300 ringgit sama orang-orang Sabah. 5 tahun memerintah, baru hari ini dapat 300 ringgit. Ambil itu duit itu, bukan duitnya itu. Duit kerajaan, duit rakyat itu kamu ambil lah. Pasal kalau saya beritahu jangan ambil, saya tidak ada duit mau bagi 300 ringgit bulan-bulan. Oke, alhamdulillah. Itu 300 ringgit. Sudah mau pilihan raya mau ada. Tahun lalu tidak ada. Betul gak? Kan main dong punya pemberita YouTube berbagai-bagai. Ambil itu duit. Yang tidak dapat, kamu masuk di pejabat adun-adun mereka. Mana ini? Kamu tuntut. Kenapa orang dapat, kenapa kami tidak dapat? Betul gak? Masuk dalam senarai. Kami ini miskin. Bukan orang saja miskin. Kenapa kami tidak dapat? Pastikan. Pasal. Tapi saya mau tanya ini. Baru hari ini mau bagi 300. Saya bimbang itu lepas pilihan raya jadi bagi sudah ini. Betul gak? Mana ada duit? Mau buat jabatan air pun Datuk Masidi cakap kami terpaksa pinjam 300 juta untuk selesai masalah air. Duit dipinjam, rupanya dapat duit, meminjam duit. Tapi bagi duit 300 ada. Pasal apa? Pilihan raya datang itu. Jangan pikir itu 300 ringgit. Kau pikir kau punya cucu, ini kesian budak ini. Anak dia kau tinggal ini. Kemana besok ini? Kemana anakmu mau tidur itu nanti besok? Kehidupan dia itu. Kemana kita mau bawa orang Sabah ini? Dengan undi kita ini. Kemana kita mau bawa generasi kita dengan undi kita ini? Dengan 300 ringgit? Saya pastikan, saya sudah beritahu dulu, tidak ada ketua menteri di Sabah buat perubahan semenjak kita merdeka. Bukan Tun Fuad Stephen, bukan Tun Mustafa, bukan Datuk Haris, bukan Musaman, bukan Yong Tekri, bukan Chong Kakyat. Bila saya ambil kerajaan, saya beritahu Tun Mahathir, kita cuma dapat 5% dividen saja. Bila saya jadi kerajaan, saya letak lagi 5% sales tax, cukai sama Petronas. Hari ini kerajaan negeri dapat 2 bilion, Sia Jiji. Bukan dia yang buat, warisan yang buatlah. Saya bukan pikir saya punya agama semata-mata. Saya sayang, saya orang Islam. Keislaman saya tidak boleh hilang. Bangsa saya tidak boleh hilang. Tapi kita tahu memerintah. Bila saya ketua menteri, saya nampak orang Kristian. Datuk, kami ini kerja di Singapura. Datuk, kami kerja di Kuala Lumpur. Mau tengok aku punya nenek, mau tengok aku punya bapak. Gila itu, Christmas. Saya panggil mufti, saya panggil orang semua. Berapa hari cuti Islam ini? Hari haji,
hari puasa, mahal hijrah, maulud rasul, dekat lebih daripada 5 hari. Saya panggil mufti, lepas itu saya panggil patut. Saya tambah Christmas 1 hari. Hari ini satu-satunya tempat di Malaysia yang cuti 2 hari Christmas cuma di Sabah. Bukan saya Kristian, tapi saya sayang, saya hormat supaya anak-anak orang Kristian boleh tengok anak dia, mama dia yang sudah sakit di Keningau itu, yang sudah sakit di Kota Marudu itu. Bukan si Pairin buat itu. Betul lah. Bukan orang Kristian ketua menteri yang buat. Warisan yang buat. Macam begitulah kita menjaga rakyat yang ada. Saya bagi peruntukan, saya pilih tabungan. Orang minta peruntukan untuk buat gereja. 1 juta saya bagi di tabungan buat gereja waktu saya ketua menteri. Bukan saya ini pikir, pasal saya ketua menteri waktu itu bukan ketua menteri Islam, ketua menteri Sabah. Mananya ketua menteri Sabah orang Sabah. Orang Sabah ini bukan hanya orang Islam, orang Kristian. Cimaragam baru tadi menari semua itu. Macam-macam tarian itu buat itu. Betul kan? Kita tunjukkan keperbagaian. Bukan hanya agamanya, budayanya, menghormati, tapi kita pemimpin. Macam mana kita satukan rakyat? Jangan hanya satukan rakyat dengan mesti hormat bahasa dia, mesti hormat agama dia, mesti hormat bangsa dia, mesti hormat makanan dia. Tapi bukan hanya hormat, tapi penuhi apa keperluan, kehendak kaum ada di negara Malaysia ini. Betul lah. Masa saya ketua menteri, kamu cek di Kota Marudu, gimana dia di apa nih atas bukit, Kampung Gana. Di Kampung Gana itu beribu orang di situ. Saya bagi buat rumah PPRT berapa ratus di atas bukit. Lepas itu Sapoda mau ambil tanah ini. Pasal Sapoda punya tanah. Saya panggil Sapoda, ini tanah jangan kamu ambil. Orang di situ itu ada Kimaragang, ada orang dusun. Hari ini mereka punya tanah sudah. Saya bagi tanah itu. Saya beritahu Sapoda, jangan kamu ambil. Saya akan ganti tanah Sapoda dengan tanah kerajaan negeri. Dan ini tanah orang kampung. Kota Marudu. Kamu pergi sana. Berumah sudah di atas bukit itu. 1 tanam getah, 1 rumah PPRT. Saya yang buat. Bukan simik-simik sukili itu. Bukan pasal kita kira bangsa, bukan kita kira agama, kita memimpin rakyat untuk seluruh rakyat Sabah. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan, pilihan raya kali ini cukup penting. Kemarin Datuk Jiji bagi tahu, kemarin dulu bagi 300, bagilah peluang kami 5 tahun. Ada satu saja. Itu pun kalau anaknya 8 tahun, 7 tahun. Jadi mananya ada memilih. Memilihlah. Ada pilih. Kalau ada anak ini, kalau ada Janganlah bilang kita anak dia orang miskin. 60 ini. Dulu saya cerita sama kamu, 300 ringgit. Hari ini tidak semua yang dapat. Dulu Datuk Najib dibaginya 1.000, 2 kali 2.000. Kamu ingat dulu itu? Di namanya apa itu? BRIM. Dulu Musim Berjaya 550 ringgit saham Sabah. Betul tak? BRIM itu dibagi di sini lagi besar 1.000 itu. Sampai pilihan raya kalah juga Barisan Nasional di Sabah. Betul tak? Itu 1.000, ini kali 300. Tidak apa. Yang mana dipilih, yang dapat kamu ambil, bukan dia punya. Yang mana tidak dapat, kamu tahu juga macam mana mau mengundi. Betul tak? Jadi saya harap sungguh
Jangan kamu pasal hanya 300, kamu pikir pasal kemiskinan di Kota Marudu ini, kemiskinan di Kudat ini. Saya tidur di Banggi satu malam. Dulu si Memarin cikgu saja itu. Orang tidak kenal dia. Saya letak dia jadi calon di Banggi. Sekarang ini belinja tatal sudah dia. Sekarang ini rumah banglo lagi di Kota Kinabalu. Kemana kita mau bawa ini? Pasal itu bila saya beritahu, saya berucap, saya seorang YB, saya boleh umrah. Bukan tidak boleh umrah, naik haji. Bukan saya mau cerita saya action, tidak. Cuma saya katakan, saya seorang YB ini boleh belanja duit sendiri untuk pakai naik haji ataupun pergi mana. Tapi YB sekarang, si Haji bilang tidak cukup makan. Dia cakap, bukan saya, betul gak? Bukan saya fitnah itu. Buat apa kau mau jadi YB kalau tidak cukup makan? YB kasih makan rakyat, bukan dia yang makan. Macam mana kita mau mentakdir ini negeri? Pasal itu saya beritahu, masa saya ketua menteri, saya pergi Tambunan, depan-depan si Pairin. Saya pergi ke Ningau, 480 gram tanah saya bagi di Tambunan. Tidak pernah sisi pribadi. Di Keningau 2.800 gram tanah saya bagi sama orang-orang dusun di Keningau. Bukan orang Bajau itu. Apa tujuan saya? Tujuan saya bincang dengan kawan saya si Derol. Mana Derol? Di Pinampang. Di apa Moyok itu. Orang susah itu. Bandar itu. Orang susah. Saya bincang dengan dia, besok kita jadi kerajaan, pastikan orang-orang di situ, KDM, di apa Moyok Pinampang, tanah yang kita bagi, suruh tanam. Nenas. Suruh tanam. Ginger. Apa itu? Halia. Pasal harganya mahal. Ada pasaran dia. Pasal kalau kita mau buat kilang di Kota Marudu ini, rakyat boleh kita buat kilang, kita buat kilang. Tapi berapa orang yang boleh kerja di kilang? Mana ada kemahiran, sekolah pun tidak ada. Jadi macam mana kita tolong orang kampung supaya keluar daripada kemiskinan? Ada tanah, kita bagi tanah. Tanam sayur-sayuran, tanam cili, tanam nenas. Lepas itu sudah tanam, mustahil pula kamu tidak boleh tanam. Pandai menanam, betul lah. Itu nenas, kasih baja, tanahnya cukup, benih apa yang kita mau tanam. Sudah tanam, kerajaan negeri akan ambil, beli. Untuk buat kilang, kilang apa? Buat gula-gula nenas, buat jun nenas yang ada. Jinja kita boleh ekspor. Dan ini yang kita mau, supaya dulu masa saya di Kuala Lumpur, orang di Pahang, di Cameron Highland, dorang ada tanah. Saya minta dorang tanam sayur, masa tidak ada sekolah. Bila tanam sayur, lepas itu cilinya, kupisnya, berbagai-bagai. Dan saya beritahu dengan orang, mesti ada 5 tahun sign kontrak dengan supermarket, Tesco, Giant. Ambil sayur daripada Cameron Highland, lepas itu jual di supermarket. Orang tidak perlu masuk industri itu, tanam sayur. Ada kementerian pertanian yang ada. Ada kita punya ekspor pertanian dari kerajaan negeri Sabah yang boleh bantu ajar orang kita benih apa yang mereka boleh tanam dan pasaran untuk apa itu. Berapa harga cili hari ini? Dulu RM7, RM9 sekilogram. Hari ini sudah hampir RM20 lebih. 30 sudah. Bayangkan, kalau kita tanam cili dan pasaran ada, orang kampung akan keluar daripada kemiskinannya. Walaupun mungkin tidak ada kerja, tapi tanah kamu majukan, bangunkan. Kekayaan ada di Kota Marudu ini, kekayaan ada di Kudat ini, kekayaan ada di Bangkok. Tapi macam mana kita mau membawa rakyat kita supaya ubah kehidupan mereka? Macam juga kita mau ubah supaya jangan salah undi itu. Betul tak? Ha? Betul lah. Mereka undi rekai lo, undi kani warisan ni lo. Warisan. Hidup warisan.
Penting kepada kita. Jangan salah itu. Pasal apa? Kita yakin kali ini akan ada perubahan dia. Untuk kita sokong parti tempatan. Tapi jangan hanya sokong parti tempatan, tapi Kuala Lumpur dia ikut. Betul gak? Kita sokong parti Kuala Lumpur. Pasal kita tidak cukup di sana di Kuala Lumpur, tapi di Sabah kita parti warisan, parti pembangkang untuk rakyat Sabah bersuara. Saya pembangkang di Sabah ini. Di Kuala Lumpur, pasal kita tidak cukup, kita 25 saja. Di sana 166. Kau teriak pun mana boleh bentuk kerajaan. Pasal orang ada 100 lebih MP. Jadi siapa sana majoriti kita sokong. Tapi kita di Sabah, kita bagi tahu jangan. Suara kita jangan hanya didengar, tapi suara kita mesti ambil perhatian, ambil tindakan. Boleh? Ini yang saya berharap sungguh kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dalam pilihan raya kali ini, saya melihat cukup penting kepada anak bangsa kita, ya, anak-anak kita untuk masa depan mereka yang di sana main gong bertambul itu, ya, jangan lupa, ya, supaya besok nanti pilihan raya kita turun beramai-ramai. Saya sudah nampak kali ini perubahan cukup besar, ya, saya tidak pernah nampak keadaan seperti ini. 2018 dulu masa saya dalam pilihan raya, saya tidak lompat, saya dipecat, saya dibuang dalam kerajaan. Dituduh saya mencuri duit, tidur di lantai, tidak ada bantal, tidak ada. Sekarang ini semua, si Najib, si Mahyudin, semua pakai kot, pakai necktie. Saya pakai baju orange. Mana bajunya tadi siang ini? Ini bajunya ini. Macam begini bajunya saya dipakai. Berdiri kok. Kau tengok pun baju ini lah saya pakai. Siang malam saya pakai. Sejuk juga itu. Bilik saya besar lagi ini kemah ini. Di situ saya sembahyang, di situ saya mandi, di situ saya tidur. Tidak ada bantal, tidak ada tilam. Tapi saya berdoa dengan Tuhan. Kenapa? Tuhan itu Maha Kuasa. Saya bilang apa itu? Orang cerita ambil duit 1 bilion. Kamu pergi cek bank saya. Sekali cek, wih, tidak ada 1 bilion. Kalau saya beritahu sama orang, kalau ada 1 bilion, kamu bisa tahu saya mau bagi sama orang Sabah ini. Kongsi-kongsi sama kamu. Kemana kita mau pergi? Ini GRS. Siapa yang cakap itu? Yang cakap YB GRS. Siapa yang cakap? Si Asap bilang YB Kota Belu. Itu si Masidi sudah dapat itu. Betul gak? Bukan saya cakap, orang yang cakap. Lepas itu masih dibilang kau Lailo. Lailo dalam TV ini. Apa Lailo? Dalam bahasa Melayu, kau diam-diam. Kemana mau dibawa ini orang Sabah ini? Pasal itu petunjuk Tuhan. Belum lagi pilihan raya tahun lalu sudah ada timbul tentang perkara itu. Ini yang saya minta kepada tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Menjelang pilihan raya sudah kompong memang tahun ini. Jangan kau tunggu sama ada lepas hari raya ataupun bulan 9. Yang penting kau punya undi, jangan bagi sama siapa-siapa. Kau bagi untuk kau punya anak, kau punya cucu. Don't vote just because of me. Vote for your generation. Ya, untuk anak-anak. Jangan. Supaya anak-anak kita kemudahan dorang. Saya sudah beritahu, besok saya jadi kerajaan, kita akan pastikan dan kita akan buat di mana? Di Ladatu. Di mana? Di Kinabatangan. Dan saya sudah kontak dengan China. China kalau buat teknologi dia punya cepat. Dan saya sudah beritahu di Kudat, pelabuhan. Pelabuhan ada di Sabah, di Sipanggar. Hari ini pelabuhan di Sipanggar Sabah punya, si Haji bagi diurus oleh orang Arab dari Dubai. Kita punya pelabuhan, orang Arab yang mengurus sekarang di Sipanggar itu. Kemana kita orang Sabah ini? Nah, kalau dah kata macam orang Sabah ini semua tidak pandai mengurus pelabuhan. Di Sarawak
Orang Sarawak mengurus Bintulu, mengurus pelabuhan mereka. Kamu bagi peluang Sia Jiji 5 tahun. Pelabuhan pun dibagi mengurus orang Dubai. Tidak tahu apa yang dia baginya kalau kamu bagi 5 tahun lagi. Kemana orang kita sabar ini di bawah lidorangnya? Ya? Saya harap sungguh, dulu saya kerajaan, saya mau beli itu bank dari Arab itu. Kuwait Bank. Ada 12 cawangan dia. Saya ada surat semuanya, black and white. Bukan cakap bohong, nanti saya edarkan. Bank pun kita mau beli waktu itu untuk mengurus. Bagaimana untuk mengatasi masalah anak-anak kita. Kita tidak tumbuh airline. Saya beritahu dengan Tony Fernandes, AirAsia, saya bagi pinjam dia 300 juta. Tony, saya bagi pinjam kau 300 juta dari Sabah Development Bank. Lepas itu saya mau anak-anak Sabah kerja di Sabah AirAsia. Kerja apa? Stewardess, pilot, engineer. Kamu bingung Sabah AirAsia. Siapa jadi pilot? Budak Sabah ini. Siapa jadi steward? Anak-anak Sabah dari Keringau, dari Pinampang, dari Sabah. Lepas itu saya beritahu bawa pelancong dari China, dari Australia. Jangan bergantung dengan emas. Pasal itu sektor-sektor hari ini di Kota Kinabalu penuh. Sutra Haba ada, Hyatt penuh. Pasal apa? Bila hotel penuh, yang kerja cuci piring ini anak orang Sabah. Yang jadi reception ini orang Sabah. Bukan daripada Amerika. Bukan daripada Britain. Master Fielding jadi macam Dio di Sempurna. Jadi kita mengurus ini, bila kita bagi pinjam, pastikan duit itu hasilnya kepada rakyat. Hotel itu penuh, rakyat yang tanam sayur, sayur dimakan oleh orang-orang yang menyewa hotel itu, biliknya. Ikan yang ditangkap, ikannya itu dimakan. Siapa yang makan? Orang Cina, orang Korea, orang Australia, orang Britain. Macam begini kita mengurus keadaan negeri ini. Jangan kamu bagi lesen Hyatt hotel, lepas itu bagi penerbangan mesti ada 10%. Ngam itu. Ada duit tapi rakyat tidak ada duit. Tidak apa kita tidak ada duit, asal cukup makan. Wabi, yang penting kita mau anak-anak kita mesti ada kerja. Setiap duit yang kita belanja, pertimbangan dia kita mesti ingat dalam pemikiran kita mentadbir. Kita belanja duit mesti ada kerja anak-anak kita. Jangan kamu lantik kontraktor buat jalan dari Kota Kinabalu sampai ke Bangkoka, kita tidak tahu siapa yang kerja anak-anak ini. Dari mana batu yang dapat ini? Ikan Bangkoka urus dengan baik. Tapi saya yakin kita tidak pernah ada YB di Bangkoka ini. Betul tak? Waktu saya bergabung, saya bagi peluang APCO. Rupanya APCO pun melompat, lari dorang. Kali ini kita akan letak calon untuk wakil-wakil kita di kawasan-kawasan. Tidak ada gabungan-gabungan. Mau bergabung, kita tolong parti ini, tolong parti itu. Parti apa yang saya tolong? DAP. Dapat 6 dia gunakan, kita punya lancana. Logo warisan. Saya bagi 6. Menang 6-6. Lepas pilihan raya saya yang tolong bagi lagi logo saya, dorang kerja sama Sia Jiji. Yang saya tolong, dorang tidak bantu kerjasama. Yang tidak tolong sama dorang, Sia Jiji ikut sama dorang. Macam mana kita mau bergabung? Kali ini kita tidak mau gabung-gabung. Sama ada UMNO kah, sama ada STAR kah, sama ada parti-parti lain, kita bergabung dengan rakyat Sabah. Boleh? Pasal kalau kita memerintah Sabah dan kita tahu halat tuju dia, jangan kita terikat. Macam perjanjian 63. Masuk pergi mahkamah. Bila sudah masuk mahkamah, Anwar bilang, kamu tarik balik. APCO tarik, semuanya tarik, DAP tarik, tidak jadi. Tunggu lagi case. Kemana itu, Adelel? Pasal apa? Pasal itu saya beritahu. Kalau besok warisan perintah Sabah tidak ada boleh beritahu dengan kita sama ada Kuala Lumpur, sama ada Perdana Menteri Anwar Ibrahim, kita mau apa suara orang Sabah didengar dan juga diselesaikan. Boleh? We must.
Jangan hanya kita boleh kerjasama. Bukan saya beritahu tidak kita kerjasama. Tapi jangan hanya kerjasama dari segi janjinya. Tapi perlu ditunaikan apa orang Sabah yang mau. Kita punya minyak, kita punya gas. Orang Sarawak, bukan oleh kerana orang Sarawak ini pandai, wah. Kita pun pandai, wah. Pasal, Allah, haula wala quwata. Waktu saya ketua menteri, 2019, saya minta kawan saya Datuk VK Liu. Kamu kenal VK Liu? Menteri Undang-Undang. Waktu itu Datuk Daryl jadi menteri Persekutuan. Pasal apa saya minta dengan Tun Mahathir? Dia tidak tahu. Saya bilang, Tun, kau simpan Siti tu VK Liu jadi menteri Undang-Undang. Jabatan Perdana Menteri. Jangan pikir pasal dia orang Cina. Saya bilang dia bekas timbalan Menteri Undang-Undang. Deputy Law Minister. Dia presiden bekas LDP. Dia juga bekas menteri. Dan saya beritahu kenapa tidak layak. Letak di situ jadi Menteri Undang-Undang, saya beritahu dengan VK Liu, pastikan bawa perjanjian 63 dalam kabinet. Dari 21, 17 sudah pun dijanji ditunai oleh Kuala Lumpur. Apa yang Kuala Lumpur janji? Saya ada dia punya surat dia. Ada polisi sini, kamu lapor pergi Bukit Taman itu. Ya? Kalau mau surat dia, saya tunjuk surat dia. Apa dalam situ? Keputusan Kabinet 2019. Kerajaan Kabinet Persekutuan yang dipengerusikan oleh Dr. Mahathir bersetuju supaya pengurusan elektrik dan gas diserahkan kepada Sabah dan Sarawak. Sarawak boleh urus. Kenapa sudah diserahkan ke Sabah, Sabah tidak mengurus? Kita punya gas, orang lain yang mengurus. Betul tak? Kita punya minyak, orang lain yang dapat. Kenapa kita punya minyak? Ada kilang di Johor. Proses minyak. Kenapa tidak ada proses minyak di Sabah ini? Bukan kita tidak ada minyak. Sarawak ada proses kilang dia. Orang Sarawak sekarang bukan lagi. Anwar bilang, yang amat berhormat, kita akan ekspor, jual air ke Filipina. Itu Perdana Menteri bilang. Air ke elektrik? Elektrik saya ingat. Sampai elektrik pun dijualnya sampai ke Filipina. Yang kita tidak ada elektrik ini tidak tahu di mana dapat elektrik. Jadi bila saya lihat keadaan ini, insya Allah jangan bimbang sangat. Ya, bukan kita tidak boleh urus. Saya sudah lama berkhidmat. 30 tahun saya di Kuala Lumpur. Cukup. Hari ini saya pastikan kita akan urus sebaik mungkin Sabah dan untuk rakyat Sabah ini. Ya. Kami tidak ada duit mau bagi RM300 tiap-tiap bulan ini. Kami tidak ada duit. Ya. Bukan kami ini kaya raya patinya. Daryl tahu. Tapi indah adalah kami sampai kamu tengoklah ini kami punya, bila buat acara ini pun berlubang lagi ini. Kemah-kemah ini. Dorang buat acara itu dia punya kemah cantik itu. Berbunga-bunga lagi. Warna biru, warna merah. Tidak cukup dia punya kemah. Ada lagi cabutan tiket bertuah motosikal hadiahnya. Betul itu. Kan? Ada lagi kereta. Ada lagi kereta. Di mana kereta itu? Kudat Korea ada kereta. Oh, ada cabutan kereta? Ya. Di Kudat? Untuk cabut kereta di Kudat ada, tapi untuk selesai air tidak ada. Mana yang penting? Kereta kah ataupun air? Mana yang penting? Elektrik kah ataupun motosikal? Oh ya. Pasal itu kita memimpin. Macam Fauzia cakap. Bila kita kena COVID, saya belanja 600 juta ringgit untuk bagi dengan orang-orang Sabah, bukan hanya di Sabah, bagi bakul makanan. Semua kampung, semua rakyat yang ada, mana boleh sampai. Di Kuala Lumpur orang Sabah, di Sarawak orang Sabah, saya suruh cari, saya beritahu. Pastikan bagi. Lepas itu, COVID. Saya beli ubat dari China, berapa juta? Lebih dari 3 juta. Vaksin yang ada. Saya tidak tunggu si KJ. Kuala Lumpur bagi vaksin. Pasal orang kita mati kalau gue tunggu. Kita ada duit. Buat apa saya mau beli, guna duit untuk beli motosikal? Mau beli kereta? Gunakan duit untuk kebaikan rakyat. Rakyat yang semuanya. Jangan hanya rakyat yang tadi. Ada yang dapat, ada yang tidak dapat. Betul tak? Kalau bagi, bagi semua. Jangan satu orang bagi pasal dia mengundi. Satu orang tidak bagi pasal pakai baju warisan. Gambarnya ada tu sapi. Mana boleh.
develop the state, develop the country, where the people benefit. Cakap English sikit-sikit. Boleh Pak. Boleh kan? Kau pun pandai juga cakap English ini. Ya. Pasal itu saya lahirkan Kementerian Pendidikan. Supaya orang kita cakap English pandai. Belajar. Mana ada ketua menteri buat kementerian pelajaran di Sabah ini. Semenjak merdeka. Bukan Bapak Si Fauzia. Bukan Tun Mustafa. Bukan Datuk Haris. Cuma warisan. Pasal apa? Saya sudah beritahu, Daryl, jangan kita bergantung dengan Kuala Lumpur untuk mendidik anak-anak kita. Masih lagi papan sekolah rendah Pitas ini. Betul tak? Saya pergi Long Pasir, si Mayong di situ. Bila saya tengok anak-anak kita di situ, sekolah ada. Tapi tandas tidak apa? Tidak ada. Saya tanya si Mayong, macam mana sekolah tidak ada tandas ini? Dia bilang, jadi macam mana budak-budak kalau mau? Dia bilang, dia lari pergi hutan. Lillahi ta'ala, ini bukan bohong. Masih hidup si Mayong itu di Long Pasir. Saya bagi 70.000. Saya bilang, kau buat tandas dan pastikan bilik guru ada. 70.000. Kerajaan negeri punya duit. Saya tidak beli motosikal itu. Bukan saya beli kereta cabutan tiket. Tapi kita sebagai pemimpin, you must be very smart. Govern the people, help the people. Mesti ada kebijaksanaan. Jangan hanya ikut nafsu kita. Sampai sekarang saya tidak ada jam dengan cincin. Ya, bagus kau itu bercincin lagi, tebal lagi cincinmu. Bukan apa, pasal saya tidak mau nanti kalau saya pakai jam, kalau saya pakai cincin, saya pegang saya punya misai, bukan tengok misai putih, dia tengok cincin saya. Ya. Dia tengok jam saya, mahal kan tidak mahal. Betul kan? Yang penting ini kita beramal, kita bantu rakyat kita. Tapi saya seorang tidak boleh buat. Satu orang saya tidak boleh buat. Saya sama Daryl tidak mampu membuat. Kita rakyat Sabah mesti bangun selamatkan Sabah dari kemiskinan ini. Semua bangsa. Jangan kira bangsa. Tolonglah. Ya. Saya ini orang Baja Ubian juga ini. Si Kubung. Bukan tidak ada darah itu. Ada darah itu. Datu Irangsa itu anak buah nenek saya itu. Ada darah sama Dong Tun Mustafa juga itu. Pasti itu bila Amir Kar bertanding di Bangki, kalah dia itu. Oleh warisan itu. Betul. Di Kota Belu dia itu. Mantanani itu semua itu orang Ubian. Kalau warisan bertanding semua itu dapat itu. Tapi jangan guna bangsa. Kalau kita guna bangsa susah. Saya punya cucu. Saya ada 8 cucu. Cucu saya ada di Kelantan. 2. Cucu di Sarawak 3. Cina. Pasal saya punya anak paling abang saya punya anak laki-laki kawin dengan Malanau Cina. Jadi Amoy ada anak cucu saya. Cucu saya orang bermain dengan kucing itu di rumah itu. Kasih makan kucing. Itu kucing bukan pandai cakap bajau. Itu kucing tidak sembahyang. Dia binatang. Kalau saya punya cucu, boleh dikasih kerjasama, kasih tidur dengan kucing di rumah saya. Masakan kita tidak boleh kerjasama dengan orang Cina, orang India, bangsa-bangsa yang lain di dunia. Saya pergi Penampang, Daryl. Bila saya tengok di Penampang, dia pemoyok gitu. Si Fiona tahu. Fiona, saya pergi pemoyok, lepas itu saya tengok orang di situ, piara ayam. Bila saya tengok ayam apa? Ayam sabu. Disapu-sapunya ayam itu. Ayam itu bukan pandai cakap kedasan dusun itu. Kalau itu pun kita boleh hidup bersama. Masakan kita berbagai bangsa. Di Sabah ini tidak boleh hidup bersama untuk bimbing, untuk bantu anak-anak kita. Boleh tak? Kali ini pilihan raya, dulu saya cuma 20 bulan lebih saja, 26 bulan saja. Jadi ketua menteri. Saya bagi tanah dengan orang-orang kampung. Saya ubah pentadbiran negeri Sabah. Ini kali insya-Allah besok kita perintah, saya tidak buang masa. Kita akan pastikan, kita akan urus takbir Sabah ini sebaik mungkin. Ya. Dan saya sudah beritahu, semua kayu balap yang ada, saya pastikan serahkan dengan Yayasan Sabah. Saya sudah minta kawan saya, Datuk Daryl, kau uruskan dengan baik. Supaya keuangan Yayasan Sabah kita mesti bagi kekayaan seperti apa Tun Mustafa harapkan dengan Tun Puan. Bagi beasiswa anak-anak kita, kasih sekolah anak-anak kita. Kalau ada duit.
Jangan kasih kaya duit kita YB. Kita kasih kaya ini Yayasan Sabah dan pegang, lepas itu bantu anak-anak kita. Kalau ada rumah rosak, kita bantu untuk buat rumah yang ada. Ini Sabah Mojojaya buat rumah, tapi yang untung kontraktor. Berapa rumah yang dapat? Dapat banyak ke rumah. Saya tidur di Banggi, bila saya tengok saya lawat di Banggi, tangki kosong. Aku bilang kenapa? Tidak ada air. Berapa sekolah tidak ada air di Banggi? Saya lawat itu. Bila saya tengok tidak ada air. Tapi bila saya sampai ke jeti, pagi-pagi balik ke KK, ada pula bot bawa air. Bila ada bot bawa, rupanya ada syarikat jual air. Tapi jabatan air tidak ada air. Macam mana mengurus ini? Kalau syarikat ada air, dijual. Kalau jabatan air yang kita tubuhkan, tidak ada air. Betul nggak? Saya besok kasih pastikan. Besok kita perintah jabatan air di Sabah mesti diurus dengan baik oleh pengurus pentadbir. Jangan ada rasuah-rasuahnya. Saya sudah bagi tahu dengan menteri-menteri saya waktu saya ketua menteri. Kalau kamu mau projek, saya bagi projek. Jangan bimbang. Berapa juta kamu mau? 50 juta? Boleh. Tapi kamu kasih surat sama saya letak jawatan menjadi menteri. Saya tidak mau menteri saya duitnya berjuta-juta, projeknya ada tapi rakyatnya miskin. Kita mesti mau menteri kerja untuk rakyat, bukan kerja untuk kasih banyak duit dia. Betul kan? Tapi pastikan undi kamu itu jangan salah itu. Boleh ya? Anak berapa orang turun ramai-ramai. Ini kali kalau kita mau supaya pasal ini undi kamu punya. Ini undi bukan Kuala Lumpur punya. Saya sudah sebut tadi, kau punya tangan. Kau punya tangan, kau punya. Ini bukan Kuala Lumpur punya tangan ini. Ini orang Sabah punya tangan. Betul lah. Pegang tangan ini baik-baik. Kamu ikat baik-baik, kamu turun mengundi, kamu di mana Islam pergi masjid, mana Kristian pergi gereja. Doa dengan Tuhan. Ya, kasih tahu bahwa kita mesti pastikan ini kali, ya. Tapi saya bimbang itu kadang-kadang. Bila sudah datang, itu voting slip itu. Betul kan? Hari ini belum lagi kamu dicari itu. Bubar dewan, tengah malam kamu dicari ketuk pintu. Di mana kok? Kau mengundi di mana ini? Dulu kamu ndak dicari, ndak ada duit. Masa-masa sekolah, anak sekolah ndak ada duit, ndak dicari. Betul gak? Pilihan raya dicari. Di mana kau mengundi ya? Oh, betul kamu mengundi, tengok isimu. Kau sudah dapat? Belum dapat? Kasih lagi dapat. Pasal apa itu? Beli undi. Pasal apa itu? Jual apa itu? Masa depan anak kamu itu. Jangan salah, jangan jual masa depan anak-anak bangsa kita di Sabah ini kalau kita mau buat perubahan di Sabah ini. Boleh? Saya bukan cakap bohong ini, percayalah dengan saya. Bubar saja dewan akan datang ketuk pintu itu. Dicarilah kamu habis-habis itu. Ya, IC-nya kadang-kadang mau dipegang lagi. Jangan kasih pegang, itu bukan IC orang, kamu punya IC itu. Pegang baik-baik. Ya, bukan pasal 300 ringgit, bukan pasal duit 1.000. Saya dulu di Sempurna bertanding. Di Sempurna. Siapa lawan saya? Sepupu saya, Datuk Nasir. Anak siapa? Tun Sekaran. Siapa Tun Sekaran? Bapak saya. Abang mama saya. Mama saya yang paling kecil. Nenek saya Dendai. Dendai, nenek bapak dia Ijabuddin. Nenek saya Panglima Udang. Kuburnya di Tawau, kuburnya di Sempurna. Disebut saya PTI. Saya dilahir di Sempurna. Ini ampun jauh. Kamu aku kasih tunjuk, aku punya surat beranak baru kamu tahu. Aku pergi tulit, hari itu pergi tulit, kasih tunjuk aku punya surat beranak. Si Daryl pun nampak sudah surat beranak saya. Macam mana pun saya lahir di Jepun ini, saya PTI. Nenek moyang, bukan nenek saya. Nenek moyang kuburnya di Sempurna, di Tawau. Macam mana pula ini kalau nenek moyang bukan nenek. Tapi jangan pakai itu. Pasal itulah kadang-kadang digunakan PTI, digunakan bangsa supaya orang Sabah berpecah-pecah. Padamkan itu. Jangan dengar kalau ada cerita itu. Pasal itu akan membangkitkan semangat supaya umat berpecah-pecah itu. Betul tak?
Masa kan kita tidak boleh tolong orang itu? Bangsa umat, macam saya cerita, sedang sekarang kita pun tolong orang Palestin, bukan boleh mengundi di Sabah ini. Betul kah? Ini kan orang Sabah. La haula wala quwata, sampai ke mana lah kita berpikir ini? Ya, jangan lupa lambangnya ini. Apa lambangnya? Itu warisan. Pasal apa warisan itu? Itu tangannya merah dengan biru. Tangannya ini dari pantai timur sampai ke pantai barat. Orang Sabah. Pantai timur, pantai barat. Di tangannya itu ada padi, petani. Ada di situ bot. Bot apa itu? Nelayan. Orang Sabah ada nelayan, orang Sabah ada petani. Kerjasama berpakat tangannya. Besok kita buang di RS ini. Boleh? Ini yang kadang-kadang saya harap sungguh, saya bimbang juga itu. Justru saya balik nanti kamu lupa itu. Pasal datang voting slip itu. Tidak kan? Dulu berkempen saya bimbang. Pasal saya punya poster kecil saja. Kamu tengoklah kami punya kemah ini kecil, berlubang lagi. Kemah dorang itu besar, itu cantik, berwarna-warni lagi. Tengoklah, tidak ada lagi tiang dia, diikat dengan pokok. Pokok kelap, pokok anu kalau diikatnya. Pokok pisang. Dorang belanja duit, bukan duit dorang, duit kerajaan. Saya kasih tahu, nanti saya bangkit. Besok-besok bersidang nanti, Dewan Dengan Diri saya akan soal dorang ini, si Masidi. Kenapa ada peruntukan 44 juta ringgit? 44 juta ringgit belanjawan tahun ini yang mengurusnya Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Sabah. Kenapa bukan jabatan timbalan saja itu? Sabah Maju Jaya, pejabat Sabah Maju Jaya tahun ini saja belanja hampir 6 juta. Ada dalam buku belanjawan. Nanti saya tunjuk sama kamu. Saya lupa tadi, Pak. Ada mengkali itu. Di kereta saya. Mana kereta ini? Ambil Rasid, belanjawan. Saya tidak cakap bohong ini. Belanjawan. Kemana duit kita mau simpan ini? Rupa-rupanya patut juga banyak duit orang berkemah sana, bercabutan motosikal dengan kereta. Duit belanjawan. Jadi ini yang saya harap sungguh kita jangan tidak sedar, jangan tidak insaf. Ada duit Rashid? Yang penting kepada kita, pastikan pilihan raya kali ini jangan salah langkah kita untuk memastikan supaya undi ini jangan bagi untuk siapa-siapa. Ya. Mana dia punya? Ini saya punya driver pun dia kincing tadi. Ada di belakang. Mana itu buku ini? Ini bukan saya cakap bohong, semua doang buat. Ini siapa yang buat? Saya masih Masidi. Apa dia bilang ini? Anggaran hasil perbelanjaan bagi tahun 2025. Belanjawan Negeri Sabah. Ini hasil anggarannya. Kau pegang ini, Mike. Perbelanjaan, kegiatan akhbar dan penerbitan. Kau pandai membaca kan? Tahun dulu dia belanja untuk akhbar penerbitan 2 juta. Tahun 2024. Ya. 2024. Tahun 2025 pilihan raya ada, dia belanja 8 juta. Menambah lagi 6 juta. Kemana duit untuk akhbar-akhbar saja? Ada YouTube, ada dicerita, itu fitnah sana, fitnah sini. Patut juga boleh banyak fitnah ini. Pasal rupanya 6 juta dong belanja. Kau tengok itu. Ini 2 juta, tahun 2024, ini 8 juta, meningkat. Ya, banyak. Bila saya tengok si Masidi belanja untuk pembangunan. Kementerian Keuangan. Kementerian Keuangan belanja untuk pembangunan 5 juta. Tapi belanja biasa tidak tahu di mana 2 bilion. Terbalik pula. Kenapa pembangunan dia 2 bilion?
Yang belanja biasa sampai 2. Saya mau tanya ini, kemana ini duit? Ya, bukan saya tuduh kamu ini, tapi saya mau tahu mana ini 2 bilion? Kenapa 5? Kau pegang sekejap, saya kasih tunjuk. 268. Ini, kamu boleh baca ini. Kementerian Keuangan. Untuk pembangunan 5 juta aja. Untuk Kementerian Pejabat Daerah dan ini 2 bilion. Tidak disebut untuk pembangunan. 2 bilion ini, kau punya duit itu bukan duit orang itu. Pasal apa duit kamu ini? Pasal kamu bayar cukai. Macam mana kau bayar cukai? Kau beli baju ini dari kedai. Betul gak? Kau beli handphone ini dari kedai. Ini handphone ini sudah cukai kau itu. Sepatu harganya 10 ringgit, tapi disimpannya 20 ringgit. 10 ringgit itu cukai. Contoh saja. Kau beli kasut itu cukai. Pasal itu cukai, kita bagi sumbangan dengan kerajaan negeri dan pusat. Duit yang dapat di pusat dan di negeri, duit kita bukan duit orang. Jadi kita kena bijak ini. Apa dong, ingat kerajaan itu dapat duit yang punya duit. Cukai juga punya duit. Betul gak? Kau minum di kedai kopi itu. Saya minum kopi Tenom. Paling sedap itu kopi Tenom itu. Kau minum banyak kopi, bagus kopi Tenom itu. Bila saya minum, saya tengok berapa harganya itu. Saya tengok, saya beli di Kuala Lumpur, harganya mahal. Di Sabah lagi murah. Pasal apa? Pasal ada cukainya. Jadi cukai ini merupakan, kenapa ini dalam belanjawan ini? Di kemana ini dibelanja? Berapa bilion ini? 6 bilion? Itu yang saya bimbang voting slip itu. Rupanya ada guna ini. Sampai tidak ada air kita, sampai jalan pun berlubang-lubang. Jadi saya harap sungguh, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, pastikan pilihan raya ini, saya mau cakap ini, kadang-kadang saya mau berhenti pasal kamu lapar ini. Tapi saya bimbang ini, pasal saya balik nanti kamu lupa itu, pasal kamu ingat voting slip. Tidak juga kan? Nah, tolonglah ya, jangan pikir pasal itu ya, bukan pasal saya pikirkan kamu punya anak-anak masa depan ya. Saya kadang-kadang tidur pun 4 jam 5 jam saja. Pasal apa? Jalan sana jalan sini sampai ke besok nanti lusa lagi pergi Sipitang untuk bagi ingat orang-orang kita, jangan salah undi itu. Ya. Undilah parti warisan untuk masa depan anak-anak bangsa ini. Mudah-mudahan kita doakan kepada Allah SWT. Ya. Tapi bila saya bertanding di Sempurna 2018, dorang lawan saya 10 juta hampir duit dorang belanja. Dorang bilang kali ini mati Datuk Sapi. Duit banyak, poster saya kecil saja. Saya tidak ada voting slip. Yang ada pun adalah sikit-sikit 10 ringgit. Untuk tambang saja. Lepas itu bila saya tengok macam mana. Poster saya kecil. Tapi orang Sempurna ini, dia tahu, dia kenal. Bapak saya tidak ikut dengan saya. Tun Sekaran. Datuk Najib, Perdana Menteri UMNO. Musa Aman, Ketua Menteri UMNO. Sabah pula itu. Dari atas sampai ke bawah, UMNO. Kalau UMNO dulu Perdana Menteri, kalau dulu UMNO Ketua Menteri, saya boleh tumbangkan, ini kan Perdana Menteri PKR. Ini kan Ketua Menteri gagasan, lain-lain parti. Kalau dulu sama parti boleh tumbang, masakan ini kali kita tidak boleh tumbangkan. Jangan hanya pikir parti tempatan. Apa artinya parti tempatan? Kalau betul parti tempatan berjuang daripada untuk orang Sabah, keluar. Buat apa mau masuk-masuk ini? Saya marah lagi si Dompok itu. Topi naik. Saya begitu. Kenapa kau masuk PH itu? Ada 4 parti situ. PKR 1, DAP 1, Amanah 1. Tahu saja setorang. Kalau berundi, kalah sudah. 3 undi. Saya dulu dengan Mahathir, pakatan campur warisan. Plus, saya tidak mau masuk dalam pakatan. Pasal saya tidak mau terikat untuk orang Sabah. Saya mau bersuara. Saya berkata Tun Mahathir, jangan ambil ini SFI. Mau bagi dengan saya Mokhtar. Saya beritahu, bagi ini SFI untuk orang Sabah di Sipitang itu. Saya bagi gaji lagi orang di Sipitang, 2.000 lebih. Walaupun tidak berjalan, dia punya kilang itu. Pasal saya pikirkan orang Sabah.
Hari ini di bawah Sia Jiji sudah dihalau orang-orang SFI, orang Sabah ini. Hari ini di bawah Sia Jiji, rumah di Sipanggang, Datuk Aziz punya kampung di Likas pun mau dirubur ini. Betul Datuk Aziz. Datuk Jaujan punya kawasan di Sempurna pun mau dirubur oleh orang. Mau buat pembangunan. Buat kedai, rupanya kedai bagus daripada merubah orang. Rumah orang. Saya ndak rubur rumah orang itu macam di Kimaragang itu, di Kampung Kana itu. Saya bilang, jangan rubur rumah orang. Nanti saya bagi tanah sama kamu. Di Kunak. Pasal itu si Azalina menang itu. Di Kunak mau diambil. Waktu itu tanah. Siapa punya? Kristina, pengurusi PKR. Masih hidup lagi tanya. Sama ada betul tidak cakap saya. Sebegitu jangan. Ambil tanah ini saya bagi tanah kerajaan. Jangan ambil tanah rakyat itu. Ya. Jadi tadi itu, Kadim, Sapolda punya tanah, besok saya jadi kerajaan, kau jumpa dengan si Daryl, ya, kita bantu. Macam mana saya tidak mau jadi, tapi saya tengok dia punya senario dia. Kalau saya boleh buat di Kampung Gana, masakan di sini saya tidak boleh bantu kampung-kampung. Boleh ya? Tapi saya harap sungguh yang bertepuk ini kalau datang voting slip saya bimbang betul. Tidak kan? Nanti habis tanah kita diambil. Dulu orang ketua orang Sempurna jam 1 pagi, Datuk Jaujan takut. Markas biru, waktu itu Barisan Nasional penuh, ada sup ayam, sup ekor, duit datang beribu. Saya tidak ada duit, ada 10 ringgit saja. Sekali keluar undi, aku punya majoriti 21.000. Rupanya orang Sempurna ini, walaupun tidak masuk juga universiti, tidak ada PhD-nya, dorang tahu mana pemimpin yang boleh membantu dorang. Ini saya harap sungguh tuan-tuan dan puan-puan kali ini tolonglah, ya. Dan saya mau tolong juga kawasan-kawasan kita di Kota Marudu, di Pitas, di Bangkokak. Saya akan ambil perhatian. Tadi disebutnya Bangkokak mau daerah. Saya akan lihat keadaan ini. Jangan bimbang sangat, ya. Yang penting itu pastikan ada perubahan di Sabah. Jangan ingat voting slip. Boleh ya? Boleh tolonglah. Ya. Jadi kadang-kadang saya mau supaya Sabah ini ditakbir dan kita pastikan. Saya sudah beritahu tunggu. Kita akan buat keputusan siapa jadi calon. Saya mau calon pertama boleh menang. Tidak ada artinya calon kalau kalah. 2, kita mau calon itu jangan lagi pikir-pikir melompat. Hari ini sudah ada akta tidak boleh lompat sudah. Kalau dilompat dia bayar. Saya punya utang itu berapa juta, Gorito? 5 juta kah? 10 juta lah. 10 juta lah. Hah? 10 juta. Mati dia kalau bayar 10 juta. Itu yang kadang-kadang sudah ada akta membolehkan kita pastikan. Kali ini pastikan. Besok kita perintah mesti ada. Rancangan kita jangan sangkut-sangkut sana. Ya, ganding-ganding, pati tempatan. Saya sudah baca. Berapa kursi KDM di Sabah ini? 20? Lebih kurang 20. 23. Berapa kursi PBS? 7. Si Pairin pun kalah di Tambunan itu. Betul? Berapa kursi Star? 6 saja. Kenapa itu? Sedang di Keningau, orang dusun di Keningau sudah tidak mengundi juga Star dengan PBS itu. 6 saja kursinya. Star. 7 saja kursinya. Warisan 29 kursi kita. Orang Brunei di Papar ada. Orang Brunei ada. Orang Brunei ada. Orang Cina ada. Orang Banggi ada. Melompat. Orang Tanjung Kapul si Bencong melompat. Ini kali kita pastikan Tanjung Kapul dan juga Banggi kita perlu pati untuk membela rakyat kita. Boleh ya? Termasuk Bengkokak. Boleh Bengkokak ini? Boleh si Pozia sudah menyanyi dia tadi sampai dia menari lagi. Saya sudah beritahu, Pozia tidak tahu. Saya beritahu kau punya adik si Farida. Farida saya beritahu kau pergi jumpa kau punya mama Tun Puan Rahimah. Puan Rahimah. Saya bilang saya mau simpan kau bertanding. Fauzia ini dia punya adik, mukanya betul-betul macam Tun Fuad. Jadi bila saya beritahu kau jumpa kau punya mama.
Jadi jumpa mama dia beritahu, lepas itu mama dia cukuplah, janganlah. Sampai kau punya bapak mati, dia bilang. Cukuplah berpolitik. Tapi kau punya kakak, dia yang satu orang. Dong suruh supaya dia ini, tu Puan Rahimah pun. Suruh bantu untuk dia berpolitik. Bantu untuk satukan keturunan Tun Mustafa, Tun Fuad Steven, J. Sundang di Kelingau. Keturunan J. Sundang, Alfian Koro, anak Alfian Koro itu. Punya anak. Sekarang orang kita di Kelingau, orang kuat kita semua. Jadi saya berharap sungguh agar kita dapat saling bantu-bantu untuk pilihan raya kali ini memenangkan rakyat Sabah. Buat pertama kali ini perubahan landscape. Ya, politik Sabah inilah pilihan raya yang akan boleh menentukan masa depan keadaan politik Sabah. Boleh? Boleh. Selamat. Betul kan? Terima kasih banyak. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.